Assalamualaikum. Ini saya buat sambal ikan bilis. Tapi saya buat sambal saja. Goreng ikan bilis asin. Kemudian nanti bila nak makan, taruh atas kuah, taruh atas ikan bilis tu. Ini untuk nasi lemak ya. Sambal ikan bilis nasi lemak. Okey. Saya tutup api dulu sebab dah masak dah. Okey, sekarang saya nak bagi tahu macam mana nak buat sambal ikan bilis macam ni. Sambal ikan bilis nak sedap, masukkan minyak dulu. Minyak tu sukatan minyak ialah satu kali ganda daripada cili mesin yang kita nak guna tu. Kalau kata kita nak guna cili mesin satu cawan cili mesin kan, so kita masukkan dua cawan ataupun satu tiga suku cawan minyak masak. Jadi bila minyak tu panas kita masukkan cili dulu, kita goreng cili dulu bagi cili tu pecah minyak, bertujuan untuk kita hilangkan bau cili tu. Nah, kita nak hilangkan bau cili tu sebab bila kita buat sambal ikan bilis, sambal tu tak hilang bau cili tu, dia akan menyebabkan kuah tu jadi tak sedap. Jadi lepas kita masukkan minyak, dah minyak tu panas, kita masukkan cili dulu, cili mesin yang kita mesin tu. Cili mesin tu mesin dengan ayak sajalah. Jangan mesin dengan bawang dengan apa-apa. Jadi cili mesin tu lepas kita cuci tu, terbubuh ayak sikit, kita mesin cili tu. Lepas tu panaskan minyak. Bila minyak dah panas, masukkan cili yang kita mesin tadi tu. Kemudian kita gorenglah cili tu. Goreng cili tu lama lah supaya cili tu masak cantik, pecah minyak cantik. Jadi bau cili tu dia akan hilang. Dia tak akan bau lagi bau macam bau cili kan. Jadi nanti sambal kita masak dia tak akan berbau cili lagi. Jadi bila cili tu dah pecah minyak semua, dah cantik apa semua tu, baru kita masukkan bawang besar merah yang kita mesin tadi tu. Jadi untuk bawang besar dengan bawang merah tadi tu, kita mesin asing daripada cili ya. Kita masukkan bawang merah dalam 8 biji, 10 biji macam tu lah, bawang merah yang kecil-kecil tu. Kemudian masukkan bawang besar tu dalam satu biji yang besar. Kan? Kemudian kita kisar saja, jangan guna bawang putih lah. Okay. Bawang besar dengan bawang merah tu kita buhayak sikit, tu kita mesin. Kita mesin bagi hancur semua tu. Lepas tu dah cili tadi tu dia dah pecah minyak, dia dah mendidih cantik semua tu. Baru kita masukkan bawang tadi. Bawangnya kita mesin tu cuma bawang merah dengan bawang putih saja, yang itu saja. Dan kita masukkan dalam tumisan cili tadi bawang. Dan kita kacau lah. Kita kacau tu bila dia dah nampak mendidih, dia dah nampak warna merah cantik lah tu. Kita masukkan garam, gula, ajinomoto, belacan. Kalau tak masuk ajinomoto, masuklah apa-apa sebut perasa kan. Kalau tak mau, tak payah. Okay. Sebut perasa, garam, gula, lepas tu belacan. Empat jenis tu masukkan dalam ni. Lepas tu kita kacau lah. Gula tu mesti banyak. Bila gula banyak, dia baru sedap. Sebab bila gula sikit, dia akan membuatkan kita sambal tu akan rasa pedas. Akan tersangat pedas. Jadi kita kena lebihkan gula. Kalau kita makan nasi lemak dekat kedai, kita akan rasa sambal tu manis kan. Kita kena lebihkan gula. Sebab bila kita lebihkan gula, contoh kita nak makan dengan ayam goreng, ikan bilis, benda-benda tu tak, dah memang tak ada gula dah kan. Jadi kita lebihkan, maniskan kuah pun tak apa, sebab benda-benda lain dia dah tak ada manis dah. Jadi manis tu hanya bergantung dengan kuah saja.
ingat lah. Jadi lepas panaskan minyak, kita tumis cili dulu. Tumis cili nisin dulu. Tumis dah pecah minyak cantik apa semua tu. Baru kita masukkan bawang merah dan bawang besar yang kita nisin tu. Dua jenis bawang tu saja. Yang lain halia, halia ke apa semua-semua jangan masuklah. Halia bawang putih apa semua tu jangan masuk. Jadi dalam kisaran bawang bawang tadi hanya ada bawang merah dengan bawang besar. Kemudian bila cili tu dah masak cantik, masukkan bawang. Kemudian kacau tu, bila dia dah pecah merah nyala apa semua tu, masukkan garam, gula, sebut perasa, masukkan belacan, lebihkan gula. Dia kacau tu. Bila dia dah warna merah cantik tu macam ni ni, ada warna merah cantik tu, kuah dia pun dah jadi pekat. Jadi kita boleh tutup api sebab dia dah cantik. Dia dah semua dah cukup sempurna, dah tak payah, tak perlu masukkan asam jawa, asam lugu apa nah. Okey. Kemudian satu lagi, kalau kata kita nak kuah dia pekat macam ni, jadi kita tak jangan tambah ayam lah. Jangan tambah ayam. Kita hanya bergantung dengan ayam. Ayam yang kita misin cili tadi dan ayam yang kita misin bawang tadi. Itu pun dah cukup dah sebab nanti air bawang besar dengan bawang merah tu dia akan mengeluarkan ayam dia. Jadi air bila dia keluarkan ayam dia mesti sampai kita tu dia akan jadi banyak lah. Macam ni. Jadi tak perlu tambah minyak. Bila tak tambah minyak tu memang sambal akan jadi pekat sedap lah. Buat tanpa ayak kan, tanpa ayaknya kemudian masuklah kan, kita bergantung pada ayaknya kita kisar, bawangnya kita kisar, cabai tadi. Lepas tu bila dah kuah dah pekat merah menyala apa semua tu, kita rasa kalau kata nak tambah gula sikit ke garam sikit ke, tambah sebelum tutup api. Bila dah rasa sempurna, cukup sedap semua tu, baru kita tutup api. Tengok sambal nasi lemak. Ni sambal nasi lemak ni, saya buat banyak ni. Sebab saya nak simpan dalam peti ais. Jadi bila-bila nak makan nasi lemak ke, nak makan ikan kembung goreng ke, nak makan telur mata ke, apa ke, dah tak susah dah sebab benda ni dah ada dalam peti ais. Mau bawa keluar, panaskan dalam microwave pun boleh. Macam itulah cara nak buat sambal ikan bilis. Dan kalau kata kita nak masukkan ikan bilis kan, kalau kata contohlah ikan bilis tu tak mau digoreng, nak masukkan terus ke dalam sambal, boleh? Bila sambal dah masak macam ni, dah elok semua tu, masukkan ikan bilis yang tanpa digoreng tu. Kemudian agak-agak dalam 10 minit bila semua dah sebati menyatu dalam ikan bilis tu, kita tutup api, kita boleh angkat. Ataupun sejukkan dulu, kemudian kita boleh angkat. Kemudian satu lagi tu, kalau kita nak masukkan ikan bilis goreng yang rangup tu, kemudian kita nak dia tetap rangup dalam sambal ni, tunggu sambal ni sejuk 100%, sejuk sangat-sangat tu, tak ada dah rasa panas-panas ke, suam-suam ke, suam sikit-sikit ke, tak mau. Jadi nak bagi dia rasa, memang dia sejuk natural lah, kan, baru boleh masukkan ikan bilis yang telah kita goreng garing tu. Ikan bilis kalau goreng garing, dia memang akan jadi rapuh lah, kan. Jadi satu petua kalau kita nak gorengkan bilis, nak bagi bila kita, saat kita gorengkan bilis tu dia akan mengeluarkan buih kan. Sama ada tunggu ikan bilis buih tu hilang ataupun kalau dah terlalu banyak ikan bilis dah masak pun buih tu tak akan hilang. Jadi kita kena perhatikan kalau kata kita dah nampak ikan bilis tu garing, kita ambil seekor
tu kita rasa pepok tengok ke atau batok tengok kan. Kalau kata dia dah rapuh, kita tutup api. Tapi masa tutup api tu masih ada minyak kan. Jadi masih ada masa untuk dia masak. Jadi kita jangan tinggal macam tu tau. Kita kena kacau lah. Kacau-kacau ikan bilis tu sampai dia boleh, dia dah suam dah. Baru dia tak akan menggaring. Kasih lagi garing-garing ikan tu kan. Jadi hangit pula kan. Okey. Dan kalau nak masukkan dalam kuah, kena tunggu kuah tu sejuk betul-betul dulu. Kalau kata nak tak mau masukkan ikan bilis tu dalam kuah, buat kuah taruh atas. Yang tu pun boleh, yang tu pun sedap. Itulah buat sambal ikan bilis lah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Selepas kita goreng ikan bilis tu, minyak tu lah kita guna untuk tumis cili. Cuma kalau minyak tu kurang, kita tambahkan sikit minyak. Sebab bila kita nak tumiskan cili, nak bagi cili tu masak merah cantik sedap, kena guna minyak banyak. Sebab bila guna minyak banyak, baru cili tu akan masak cantik, akan rasa sedap, akan rasa memang sempurna lah. Jadi kalau nak buat sambal ikan bilis, minyak goreng ikan bilis tu kena guna. Jadi bila kita nak tumis cili apa semua tu, guna minyak yang kita goreng ikan bilis tu. Kalau kata sikit, kita tambahlah minyak lain. Kalau kata tak ada minyak lain ataupun nak lagi sedap, kita boleh tambah minyak yang kita goreng ikan kan. Kita ada satu bekas untuk minyak yang kita goreng ikan kan. Jadi boleh tambah minyak tu dalam minyak ikan bilis. Lagi sedap. Dia akan ada rasa-rasa ikan bilis kan. Macam tu.